Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan Malaysia perlu mempamerkan keupayaannya sebagai sebuah negara berbilang kaum dan agama untuk berkembang maju menerusi tadbir urus yang baik dan toleransi. Jelasnya, kejayaan Malaysia memupuk toleransi dan perpaduan menunjukkan bahawa negara majoriti Islam boleh mentadbir dan mengukuhkan ekonominya dengan berkesan. Well, I've followed this case for the last many, many decades. I've been even arrested when I was a student leader supporting the Palestinian cause, that is of Arafat. I've attended. In a world where there's so much a deficit, trust deficit, contradictions, hypocrisy, racism, religious fanaticism, Malaysia must be able to showcase the multiracial, multireligious country can make it through good governance, through tolerance, and particularly with Muslim majority population. Ditanya mengenai undang-undang hudud di Malaysia, Perdana Menteri menegaskan bahawa keutamaannya ketika ini ialah keamanan dan keselamatan. Beliau turut berkata hudud sering digunakan sebagai alat politik, khususnya semasa pilihan raya. Dalam dunia yang kompleks dengan cabaran seperti pendigitalan dan peralihan tenaga, beliau menegaskan tumpuan harus diberikan kepada isu sebenar dan mendesak, termasuk meningkatkan kualiti pendidikan, menyediakan penjagaan kesihatan yang lebih baik.